ane tu kubang ada tu deh pen umrat ane. Aji sarb hasil yang rasa tu tu deh. Lau deh kau ni tu deh. Cepatlah. Lem nak tahu entar sampai hari sam. Cek le tamuan ni apa? Ayat masih push push biang lah mel. Abu mai ke bawah malam kelak awak sampai. Ya apa? Ayat masih push push biang lah. Lem mana curi? Ayat cuma curi. Cek le tuan. Mau air ni? Mau le tamuan push push. Ya ada tu apa? Wanit pe. Wanit pe. Mau apa? Ayat masih push push. Mau karo cuma entar dah karing awak. I cacing biar itu cacing. Macam mana? Kau memang dah ada macam mana? Macam mana? Eva, dah ada pun yang lepas mana dah ada pun yang malah terus mana? Lawu. Pui dah tu dia mah. Malah terus mana lemah pui yang nyipit ya kiri ni deh. Hai cakar me, en cakar apa en cakar nuri cengkan ane ya. Oh, en sa ini. Aina pui bini me ini cong cecar cecar awe awe. Le le mati ya. Hei melati. Tunggu lagi. Aita mila leh mitep. Ane cuci cecar cecar. Mai en en cecar. Nanti en cecar. Mai en cecar. Hei mai. Mila leh re mitep. Evat. Mila leh re mitep. Lega cing. Tunggu dia tu biar biar surai. Tunggu re mischa. Ini leh re mingwa. Mingwa. Dia besar lah. Dia besar lah. Ini dah lek kita tep. Ayo tuan, kita tep. Tawal lek nak ngar anui lah. Latu dah besar lek nak pui. Iya, hai. Hai ta. Tidak cori dah besar piano. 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 Eh, piano liu. Abu lah ayla ngah. Tidak cori mana besar. Ayo, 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 ayo. Ini, eh dia, jangan lembut dia, baik ke dia? Ceng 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 cuci, ceng cuci. Filip no, nai lap lautrai. Anak lakut. Nai nai dia lakut. Filip no, lap lautrai. Air no, air no. Nai dia cie, lap cekam pulip baik. Filip no. Eh, apa nak sar sudi yang ajang ajang, lah. Jangan jangan dia jangan. Pui cok, tu saya no, no, cok no, no, no. Pulih dengar, ya pengen ajak seneng kita salah apa?
أو بيا أو بيا ما يجا تو أو بيا أو بيا سه يجا بقول كوا عالم نه أما يا برا سعود كويت من أي بيت برا سعود نه ين يا كويت سا أي نو أكويت هاو أيوة ما